نفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. قال المصنف رحمه الله sekarang wa alla yataqaddama dah wa alla yataqaddama alaihi fil mauqifi. Syarat yang keberapa ni? Syarat yang kelima. Syarat nak sah ikut makmum akan imam tu ada 11 syarat. Nak boleh sah tu 11 syarat. So 2, 3, 4 ni yang kelima lah. Kata musannif wa alla yataqaddama, dan bahawa tidak terdahulu ia al-makmum. Tidak terdahulu, tidak terdahulu alaihi, di atasnya, di atas imam. Makmum jangan duduk dulu. Itulah yang terkodam. Jangan terdahulu, jangan duduk dahulu oleh makmum di atas tu imam. La yataqaddam tu fil mawkifi. Fi takluk pada la yataqaddam. Jangan duduk dahulu pada mawkif, pada tempat berdiri. Pada tempat berdiri, tempat berhenti. Mauqif ni tempat berhenti. Kerana waqafa, waqafa tu berhenti. Mauqif tu isim makan. Mauqif, pada tempat berhenti. Jadi berhenti pada imam, pada tempat berhenti imam. Itulah fil mauqifi, mauqifil imam. Pada tempat berhenti tu imam. Jadi kira ke mana yang mauqif ni? Mungkit-mungkit tu kira betul mana? Kira ditumik, kira ditumik tu imeh. Yang dulu tumik makmum daripada tumik tu imeh. Tu tu kena buat lagu ni betul. Fil mawkifi tu, fil mawkifi ay fil makanil ladhi. Wak betul al-mawkifi ay fil makanil ladhi. Waqafa alaihi al-imamu. Bi'aqibih. Pada tempat yang berhentilah atasnya, atas tempat tu berhenti oleh tu imam. Tu imam ya jak kaki dia, jak kaki dia di atas tempat tu. Waqafa tu kiranya waqafa bi aqibih, dengan tumiknya, tumik tu imam. Gambar tu dah. Tok imam bila dia duduk gak, dia berdiri. Kira tumik dia ni.
yang tumik makmum gidulu pada tumik tok imeh. Ha, kalau dulu walaupun kita kata kaki tok imeh panye, kalau kio kok jari tok imeh kaki panye, makmum kaki leh ya. Bila tumik, tumik makmum gidulu, tapi bila mari cek, bila cek di hujung jari, tak siapa lagi ke hujung jari imeh. Gemarak dah. Ni misalnya. Ni tumik tu imeh. Lepas tu makmu yang gidak dulu misalnya dah. Makmu tu halau ke. Kaki yang halau. Tumik yang gidak dulu pada tu imeh. Tumik yang gidak dulu pada tumik tu imeh. Tapi jari dia tu, jari bagi kaki dia tu tak apa lagi. Kalau kira di hujung kaki tu, nampak duduk belakang lah. Nah. Kalau kiri hujung kaki bagi makmum tu nampak duduk belakang pada imam. Tapi kiri tumit tu nampak lagi dulu. Tak boleh. Tak boleh. Kalau kaki makmum tu jari dia panik. Bila dia berdiri tu, kaki dia dulu pada tu imam lagi. Tu imam panik lah. Jari dia dulu lagi. Tapi bila tumit dia tu, tumit dia, dia belakang pada tu imam. Ha, tak apa. Tak apa. Kalau sama, sama tak mudarat tapi tak hasil pahala jemaah. Kenapa? Kerana tak dinamakan ikut peduk-duk sekali, duk sekali. Kalau duduk depan pakai tak sah. Kalau tumik dulu pakai tak sah. Kalau tumik sama, sama sesah dengan imam. Hak tu tu, hak tu tu tak hasil pahala jemaah orang panggil. Turuk gi pun sah turuk cuma tak hasil pahala jemaah. Tak leh pahala 27 nok tu, tak leh. Hak kena duduk gini. Kita ni tak apa lah. Hak ni pesing sah dah. Hak ni cerak-cerak. Tak belakang. Nampak tu dah? Tu dia. Hak tu tak boleh. Kena kira. Kena tengok malak. Kulit ke boleh semaya. Sama masuk gaya, dua gaya gitu lah dah. Duduk rapat-rapat gitu. Tu. Habis itu. Yang dulu pada pada tu imeh, pada tempat dia saat ni tu. Habis situ syarat tu wa alla yataqaddama alaihi fil mauqifi. Kira ditumik, kira ditumik. Habis wa ayyalama intiqalati imami. Ni syarat yang keenam. Dan bahawa mengetahui ia makmum. Makmum tu tahu. Tahu gapo dia? Mapo. Intiqalati imami. Mengetahui akan segala gerak-geri, segala berpindah. Bukan kata gerak-geri sangat. Segala pindah-pindahan. Intiqalat. Segala berpindah bagi imamnya, imam bagi al-makmum. Ia kena tahu kata tu imam bergerak pergi ke mana dah. Tu imam rokok dah weh. Tu imam iktidar dah weh. Tu imam sujud dah weh. Kena tahu. Sabit tu lah orang buta tuli tu nak dimakna jadi makmum tak sah. Jadi tu imam sah. Tapi makmum tak sah. Dia buta tuli tak nampak. Kawan. Dia mukalah dah jaya. Dulu tak apa dia pergi dengar molek. Dulunya mata dia nampak, telinga dia dengar molek. Tapi akhir-akhir mari dia tuli. Buta dia, mata dia pun buta, telinga dia pun tuli. Nak jadi makmum sah tak? Tak sah. Sebab apa? Dia tak tahu kata email bergerak ke mana. Kalau dia tak email tak apa dia. Tapi jadi makmum tu tak boleh. Tu. Bahawa tahu ia makmum akan segala bergerak, segala gerak dan pindah bagi imamnya, imam makmum tu. Dia kena tahu. Tahu ni banyak bahasa. Tahu ni banyak bahasa. Tahu ni bukan mesti nak tengok saja. Hak tengok tu salah satu dah. Betul tahu tu. Ini syarat besar ni. Walau dia tak tahu tutup email yang siapa, tak apa. Dia tak tahu kata pia tutup email. Cuma dengar dia duk baca tu. Allahu Akbar. Imam, kita nak turun hak tu. Turun hak tu. Kadang-kadang memang sejik hulu-huluah dah. Sejik-sejik hak-hak besar-besar tu. Kita nak keluarkan tu tak tahu dah kata pia.
Tak mesti kena duk cek masuk tengok pio. Masa Allah menentukan imam tu, masa Allah mencerak kata siapa tu, tak mesti hak tu. Tak syarat. Hak syaratnya kena tahu kata imam bergerak, rokok sujud. Dan kena tahu kata tu imam kita bukan makmum orang. Okay. Hak tu ya. Dia nama Allah ke Salman ke ikut ya hak tu. Tu tak mesti. Hak tu lepas dah dah. Jadi kira gimari kena kata betul ya'lama ni. Ya'lama ni ya banyak rasa. Satunya kita kata misan betul kata ya'lama. Wa ya'lama. Nak kata ini. Sat ni wa ya'lama. Bahawa mengetahui taswir tak apa betul al ya'lama tu wazalika. Wazalika bi ayyi. Kata kena jaro ra yaro bi ayyaral ma'mum. Hak ni hak salah. Bi ayyaral ma'mum imamahu. Wazalika ilmu intiqalat al-imam. Dan bermula di Mekah itu mengetahui akan bergerak imam tu taswir musawwarun, taswir akan dia bi ay yaron ma'mumu, dengan bahawa mengetahui nampak yaro ni, dengan bahawa nampak oleh makmum akan tu imamnya, imam bagi makmum ya nampak. Nampak tu dah depan kita tu, oh bergerak rokok sujud. Ya nampak. Hak tu syarat lah hak tu. Tahu. Au kita kata ba'da safi. Atau pada al-imamahu. Atau nampaklah ulama'u akan setengah sah. Sebagian sah. Dia tak nampak tu imam. Tapi dia nampak sah depan dia tu. Dia duduk sah ke 7-8 dah. Bukan kena duduk tengok tu iman tu dah. Dia nampak sah depan dia. Sah depan dia turun dah weh. Dia turun. Tak apa dah. Tak mesti kena nampak lek tu iman. Nampak sah pun tak apa dah. Cuma kita duduk ponok ni lah. Duduk nombor maklar. Dia nampak sah ya. Tu. Sah tepi tu. Naik dah. Tu. Tahu lagu tu kau datu pun tak apa dah. Boleh tahu kata tu iman rokok, tu iman sujud. Au ba'da safi. Apa lagi? Apa lagi? Au yasma'a sauta imamihi. Boleh kata gitu. Atau dengar ia makmum atau pada yaro. Atau dengar ia makmum sauta imami, akan suara bagi imam dia. Dengar suara saja ya. Tak apa juga. Tak nampak sah. Tapi dengar suara ya. Moga tu imam ni ya sunat ya dengar suara sikit ke. Tu serta niat qosak akan zikir. Tu dan juga we tahu kat orang sekali dengan zikir. Tu dia. Maka rokok Allahu Akbar. Dengar. Tak apa dah. Lek makmum ni masuk lek maksud tahu dah. Dengar suara tak apa. Ataupun soal lagi. Au sautam muballighin. Atau pada sauta imami. Ataupun sauta muballighin. Suara bagi muballigh. Mubalik ni orang yang tolong bersapa gerak ke imam. Kadang-kadang duk jauh ke sujud, kadang-kadang dalam masjid. Wah. Lebih lagi tak kak pi mapoh pula, pika pun tak dengar pula tu imam baca kho pula besing orang tua. Allahu akbar. Lebih balak tak dengar dah.
maka ada orang tengah tu tolong wak sapa suara. Tapi lek kita yang tukar tu hok ni jadi masalah pelak juga. Orang kita ni dengar mubalik tapi jadi nak turut mubalik. Tu. Kita dengar mubalik. Bagi orang hok duk jauh-jauh tak dengar suara email tak apalah. Tapi kalau pesing kita ada tengah-tengah kita dengar apa-apa dengar juga tu email ke? Dengar tak cerap pun dengar. Dengar. Maka kita dengar mubalik. Lagu mana tu email ni iktidar dah. Sami Allahu liman hamidah. Mubalik tu baru Sami Allahu liman. Mubalik kena kata Sami Allah tu. Mazhab kita Syafi'i tu. Ni waktu kat Mekah, Rabbana walakal ham. Waktu bukan mazhab kita. Mazhab Syafi'i mubalik pun kena Sami Allah juga. Sami Allahu liman hamidah. Kita hok dok tepi mubalik ni. Dengar dah tu email. Tu imam sami Allahu liman hamidah. Lepas tu mau balik sami Allahu liman. Kita baru nak sami Allah. Nak tegur ni. Hai tegur hak ni. Tegur hak ni. Jangan duk tegur hak ni. Bagi orang jahat-jahat tak apa. Belayu yang nanti yang dengar hak balik. Tapi kita ni. Oh ni kadang-kadang. Assalamualaikum warahmatullahi. Tu imam surat assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita ni salah lalu lah. Ni tunggu wal. Assalamualaikum warahmatullahi. Tu nanti nak wisuda datuk ni pula baru nak wisalah. Hai kita tu duduk tak imej bukan duduk membalik. Tapi membalik ni orang yang tolong sapa suara ya. Tolong mensapai. Membalik ni yang menyampaikan perbuatan imam. Bagi orang yang tak tahu, tak dengar, tak tahu kata tu imej rokok ke sujud. Ha tak ada balik. Dengan sarung balik pun tak apa dah. Masuk dalam tahu orang panggil. Kan tak apa syarat tu. Syarat yang kena tahu. Kalau tak tahu tak leh. Tok imam rokok ke sujud tak tahu. Tak leh. Tak leh. Sebab tu kadang-kadang kita nak gicungit dia. Tu. Molek kita isyarat kepada dia sikit biar tahu kata kita nak jadi makmum dia weh. Supaya dia pun boleh sipai sikit suara dia perbuatan dia Tok Iman dia tahu kan ha ni beramah ni ha, kalau tak berderas suara sikit ada dia tak tukar lelaki tak tahu kata Tok Iman rokok ke sujud tu dia kena tahu dia kena tahu boleh dah apa dah tu dah tu. Tak apa. Kali lagi. Tu email tu tak tahu tentang kata. Oh, tak leh. Tak leh. Ha hok tu hok tu masalah tu. Ha, cuma kalau dia tak tahu berarti tak ada royak. Ha tu. Maka hok dia jelah. Cara dia jelah. Maka imam tu dia kena lek makmum tak apa, makmum tu kok gisah cara makmum dah dia kena bagi makmum tu imam dia sah. Tapi bagi tu imam dia cara imam jadi tak sah. Bawa ibadah semaya pula kalau tidak qasat zikir. Semata-mata bersuara tu untuk nak bagi makmum dengar ya. Hak tu tak leh. Hak tu tak leh. Sami Allahu liman hamida betul hati molek teka kata tu. Kalau tak leh betul hati lagu tu baik dah dia lah dah. Sami Allah hamida. Sami Allahu liman hamida. Dalam hati ni kata kena. Bersuara ku deras ni dalam aku berderas suara ni satunya nak zikir dah ni. Zikir yang kena nak bagi demo tu tahu. Tak apa. Tu tak apa. Ataupun kita kata Sami Allahu liman hamida. Ni jadi tu imam. Dalam semaya baca deras ni kena baca deras. Tu. Kita disuruhkan berderah. Ha. Dengar tak dengar kau tu. Kita disuruhkan berderah. Maka bagi kita tu niat zikir lah tu. Ha. Kalau semata-mata nak we demo dengar tak boleh. Jepak kau. Kalau nak we dengar.
nak we dengar serta kita niat zikir dan juga nak we demo tahu kita. Tak apa. Atau niat zikir saja, tak apa. Hak taklihnya dua. Niat we tahu ke orang saja atau tak niat gapo-gapo. Orang panggil itlaq. Hak tu taklih. Ya. Yeah. Oh, tika bergerak dia tu. Tiap-tiap bergerak dia tu. Haa, tu. Hak ni hak jadi, hak jadi selit je. Hak selit ni. Haa, tu. Habis tu, dia kena mati. Jadi tu imam pun satu, satu kira eh. Lek imam je kena tahu benda-benda macam ni. Lek makmum kena kena cara muafiq masbuk tu pula. Haa, cara dia. Ya sama-sama, sama tu mu berlaku kena-kena hukum. Ha, tu dia. Ha, tu jaga sikit tu. Jaga sikit. Tapi Tok Imam diri dia lah ya, ya benda ni hok dok dalam ke dah. Makmum tak tahu ke Tok Imam ni pergi mana, hok tu pakai tak apa dah. Makmum tu sah turun mata dah. Bagi Tok Imam sendiri tu. Hmm, tu. Tak leh. Ha, tu kita tengoklah kitab mana jepak tu. Jepak tu. Niat i'lam serta zikir boleh. Atau niat zikir saja boleh. Atau niat i'lam saja, hak tu tak boleh. Atau tak niat gapo, atlaq, itlaq, hak tu pun tak boleh. Tu. Yo, ya. Ha. Misalnya pula ha. Mana? Hmm. Betul mana tu? Ustaz ni eh. Dia, dia kena klik pula. Masalah niat tu. Adakah memadai niat dengan cara umum? Ataupun niat satu tafsir satu-satu? Tu. Duk jadi khilaf lah kita. Jadi khilaf pula. Maka setiap ulama kata memadai dengan niat dengan cara umum. Jadi di humi-humi kita mula Allah tu kita niat dah kata semua perbuatan aku ni, semua semua suara ni, semua suara ni nak berzikir. Zikir dan juga nak beritahu ke orang lagi pula berzikir. Ha, berzikir. Tapi lepas pada tu, tu jangan we datang niat barulah. Lama kata gi boleh 2 3 4. Boleh 3 4. Niat nak beritahu saja pula. Ha, ya ada bang itulah tu. Maka bagi hak niat di awal tu je tak niat gapo dah lepas tu. Faham tak? Dia tak nak sebut dah. Dia niat zikir dah. Niat zikir lah gimana? Ni jadi sebut tai aku ni semua je pada daripada awal sampai akhir tu iaitu untuk berzikrullah dan juga nak beritahu kepada demo. Maka telah tu je gi buat cara je gi. Dia tak nak sebut apa dah. Sami Allah pun tak niat apa dah. Allahu Akbar pun tak niat apa dah. Bagaimana dengan hak ni? Baik tak dah? Khabar-khabar tengah-tengah tu. Ha, semata nak beri orang tahu so ya. Ha, tu lain pula. Dia ada benda mari duk ubah hak dulu dah. Baik tak dah? Ha, kalau tak niat gapo di mula. Ha, hak tu tak boleh. Tak niat apa di mula. Nampak tak dah? Ha, kena kira pula situ. Bukan duk capur lagi mari ha niat zikir ni tak leh. Kau tak leh. Dia kena kira start lima lah. Kira lagi mari kita baca baik kita tu lah. Allahu Akbar. Cuma berderah sikit. Berderah sikit ya. Kerana kita kata satunya nak pergi demo boleh tahu gerak-gerik kita. Dalam keadaan itu pun segala belapah kita tubik mari tu itu adalah zikir. Zikir bukan nak we orang tahu semata-mata dak. Boleh tak tu dah? Ha tu bingat juga tu. Ni satu benda yang kadang-kadang orang yo tak perhati hot ni dan ni. Tu buat tu satu-satu benda hot selit dalam bab fiqh yang kebanyakan orang awam tu tak amati. Tak amati. Ingat kata boleh dia tu email ke sudah. Alah, ya bukan mudah juga. Bukan payah dan bukan mudah. Ah,
Maka bila orang wasa kata mudah tu, jadi bermudah-mudah. Dia wasa kata mudah. Dia kena ada wasa kata bukan mudah, bukan payah. Barulah dia tak bermudah-mudah. Tapi kalau dia, apabila dia rasa kata mudah-mudah, bermudah, jadi akhirnya dia mudah-mudah. Alih dah. Ha tu, lagi. Wa ayya lama intiqalati ma'mumi. Ha ni taswir dia. Wa zalika zalika ilmu intiqalatil imam tu musawwarun bi ayyaral ma'mum, dengan bahawa nampak oleh makmum akan imam dia sendiri, atau nampak oleh makmum akan setengah sah, atau dengarlah ia makmum akan suara bagi imamnya, atau dengarlah ia makmum akan suara bagi mubalik. Haa, tak apa juga. Haa, tak pernah kira lah. Tu dia. Habis. Sebab tu kalau kita masuk dalam bala, dalam masjid, nampak dia boleh turut, tak tahu kata email siapa pun tak apa dah. Yang penting kita tahu kata ni ramai-ramai duk turut tu email. Tak apa dah. Maka turut pun bukan. Haa, tu dia. Habis itu. Dah. Lagi pula wa ayyajtami'a fi masjidin. Syarat lagi muslim. Yang ke apa dah muslim ni? Yang ketujuh dah, atau pada ayat lama nu belaka tu. Wa ayyajtami'a, dan bahawa berhimpun oleh kedua-dua. Alih tasniah tu rajak mana? Rajak kepada tu imam dan makmum. Bahawa berhimpunlah oleh kedua-dua, al-imam wal-makmumu. Kena beripung. Beripung fi masjidin. Haa, tu masalah masjid. Masjid ni kena hukum suku. Bahawa berhimpunlah oleh kedua-dua, berhimpung fi masjidin, dalam satu masjid. Pada masjid tu lau. Tu kacak lagu tu. Pada masjid yang satu, masjid tu lah. Kalau masjid lain-lain tak leh. Masjid dua hati duduk tepi. Orang tu iman ada sejid ni. Kita ada sejid ni. Hai tak leh. Sejid tu lah tak apa. Sejid lain-lain tak leh. Kena dalam masjid tu lah. Ha tu masalah masjid tu lah ni tak syarat banyak. Jauh tak apa. Hak syarat 300 hasta tu bagi hak bukan masjid. Ha, untuk wisah tu. Ada pun kalau masjid luah seram misalnya. Masjid serah, Tok Imam duk bucun, kita duk bucun ni sah. Sah turut lagi walaupun serah. Asalkan tempat tu semua tu masjid. So masjid haram misalnya. Tok Imam duk lekat makak Kaabah tu, kita duk hujung. Telah tu tak ada orang ni. Kita turut dia sah. Sah. Yang penting dalam masjid. Tapi syarat sikit, syarat we boleh lalu pergi ke Imam. Kalau sekat tak leh. Dalam masjid ni kena buat sikit, betul kata fi masjidin tu. Bahawa berhimpunlah kedua-dua dalam satu masjid. Ah tu. Tu. Masalah masjid ni ringan. Masalah bala ni tak leh. Masalah bala ni suku. Masjid suku, masjid ni ada kemudahan dia. Buat betul ni. Wazalika. Wazalika al-ijtima' bisyartin bisyarti ay yumkinal mururu ilal imami adatan. Dengan syarat ialah ayyumkinal mururu, murur makmum, ilal imami adatan. Walau bin hirafin anin kiblati,
Tak apa. Wala yadurru. Wala yadurru bu'dul masafati. Wala haylulah al-abniyah an-nafizah. Tak apa. Atau mutanafizah ikutlah boleh. An-nafizati. Sikit ya. Kena beripung dalam masjid tu lah. Ni masalah masjid dulu. Kira dia sejid dulu. Tagi, hot set depan lagi tu, kira hot lain pada masjid. Masalah 300 hasta tu, lain pada sejid. Kira masjid dulu. Berhimpunlah oleh kedua-dua pi masjidin wahidin. Dalam masjid yang tu lah. Lagu mana? Wazalika. Dan bermula di makin itu, zalika al-jitimak pi masjidin. Dan bermula di Makkah itu berhimpun pada satu masjid tu masyrutun bisyarti. Disyarat akan dia, syarat sikit. Jaga boleh ni. Disyarat bisyarti ayyumkina, dengan syarat ialah bahawa mungkin, bahawa boleh jadi, mungkin dan boleh jadi. Mungkin mururul makmum, mungkin boleh lalu, lalu oleh makmum. Boleh nak lalu, lalu oleh makmum, lalu-lalu ilal imami, lalu kepada Tok Imeh. Lek makmum boleh pergi cari Tok Imeh. Kalau you nak pergi cari Tok Imeh boleh. Misalnya takde Tok Imeh mari nak lari, ha, susut lari, nak tu baik cari Tok Imeh. Boleh. Bukan suruh lari cari. Bukan suruh pergi. Tapi kalau-kalau you nak pergi, nak lalu pergi cari, boleh. Yumkin tu adatan pada adat. Pada adat. Walau. Dan jikalau. Yani walau kanan mururu. Dan jikalau adalah lalu itu. Hasilan. Bil hirafin anin kiblah sekalipun. Hasillah ia dengan berpaling daripada kiblat sekalipun. Lagu mana? Masjid. Bisa tengok markah jalan tak? Ataupun tengok masjid. Ni masjid lah luar. Dua lapis. Ya bukan dua lapis sangat. Ha, dua lapis. Ni Tok Imeh. Lepas tu lapis yang kedua tu jawab baik ni. Oleh atas. Sebab masjid dalam. Ha, masjid dalam dah. Masjid dalam ni nampak Tok Imeh tak? Tapi nak pergi ke depan boleh tak? Tak boleh. Nak cari ke depan. Tapi kalau huno turun pergi ke tangga belakang boleh. Masuk Allah masjid. Tak apa. Kalau tangga duduk ke belakang. Yang penting kena we ada. Lubeh we makmu tu pergi cari Tok Imeh. Boleh pada adat. Maknanya kalau lain masjid ni sekat pagar dinding gini dah. Tak boleh. Kalau cuming nampak pun. Sejid ni Tok Imeh duduk situ. Kita duduk belakang ni. Sekat habis dinding. Sekat. Nak pergi kot ni pun tak boleh. Nak pergi kot ni pun tak. Soalnya Tok Imeh pun sekat tamat suku. Duduk lain lubang suku dia. Kita pun suku. Tapi nampak. Tak boleh. Dalam masjid kena ada celah.
untuk we makmum tu boleh gi cari tok imam kalau nak gi. Tapi bukan suruh gi. Gi tu dengan rupa mana tak apa. Rupa dengan kalau paling nak turun gi pun tak apa. Nampak tu dah. Tu. Kalau gitu kena we ada lubeh. Bila lubeh. Ikutlah jalan gi kat belakang. Nampak tu dah. Jalan ke belakang pun tak apa. Tu. Hak ni masalah masjid. Sabit tu kedua tiga empat lapis pun lagi. Sebab masjid haram tu kak. Dek belakang tu dua tiga empat lapis. Nak turun pergi mudah-mudah tu tak boleh juga nampak. Tapi kalau nak cari, nak turun pergi cari boleh tak? Boleh, ada tangga dia ke belakang tu. Maka tak apa dah. Tak apa dah tu, cara tu. Syarat dia kena mungkin oleh lalu, lalu oleh makmum kepada imam pada adat boleh. Tu pada adatnya boleh pergi. Tu tak. Hak ni janji kalau lalu itu hasil dengan berpaling daripada kiblat pun tak apalah. Walaupun kena paling belakang turun pergi ikut tangga tu tak apa, asal buat ada jalan untuk nak pergi makmum dengan imam tu boleh pergi cari. Wala yadurru, dan tidak mudarat, tidak apa ni, tidak mudarat oleh bu'dul masafati, oleh jauh, tidak mudarat oleh jauh, jauh masafah perjalanan antara imam dan makmum. Tok imam dengan makmum tu sungai Allah sekelo. Tapi sejik tu lah ya. Misalnya kalau satu masjid sampai ke pasal sekelo ada dah. Tu. Tapi tak buat tak ada siapa tahu. Tu deh masjid deh. Nak ayat kata kalau duduk jauh pun sah imam ni makmur. Tok imam duduk dia ni. Masjid kita ni di pagar Hafiz ni. Oh, masjid luar ha. Pagar Hafiz. Kita duduk sini. Tak ada di tengah tu. Tak ada biar ni. Tok imam masjid tu. Lepas tu di belakang tu imam adalah ada 3 4 orang yang makmum ya. Kita nak jadi makmum sini. Siapa pak masuk dalam masjid? Ah oh, tak ada weh. Tak ada. Tak ada jemaah. Oh, Allah dia mau rokok dah. Rokok pak kita nak jalan lagi siapa kesah tu. Tak ada dah. Lalu tu kita pun rokok sini. Allahu akbar. Niat turun sini. Turun sini. Pakai rokok lalu. Sah tak turun tu? Sah. Padilah suku kira. Tapi sah tu sah dah. Tak dia kata semaya jemaah tak? Semaya jemaah. Kalau semaya jemaah pakai, pakai bergila dah. Bila kita boleh jemaah. Nak bunga lagi tak ada dah. Tagi lah rokok. Eh tidak tagi. Eh tidak tak boleh jemaah dah kita. Kita rokok sini. Maka boleh jemaah dah kita. Dengan sebab kita turut niat tidak sah. Tu. Masalah dalam masjid ni. Jauh setara mana pun tak apa. Yang pentingnya dalam masjid. Masjid dulu. Kalau bukan masjid sepuluh bala ni tak boleh. Kena syarat lagi depan lagi. Kena yang sengit 300 tu. Yang jauh lebih pada tu. Barulah sah. 300 tu. Samroy sah. Food. Kira food boleh. Bala kita ni samroi food roi mek lah. Sam food ni mek lah. Yo hasta ni ni food lah. Food lah. Ui setuan ni mai bantat ke ni. Ui cik song ni dah ni sok lah. Kira gitu. Ha, tu kena ukur tengok semula lah tu dah. Tidak mudarat oleh jauh masafah. Tak apa. Dari masjid. Wala atau pada bu'du. Dan tidak mudarat oleh hailulah. Apa hailulah? Hailulah ni menepati. Apa nama? Ber... Nak kata kena. Hailulah ni maknanya. Bertengah, bertempat,
Tu bersekat hailulah. Tidak mudarat oleh bersekat, menyekat bersekat oleh abniyah, oleh segala bina'ah bina'ah. Kalau ada bina'ah telah tu tak apa, pitu nata, pitu ada pitu, mari sekat banyak tak apa telah tu. Yang penting pitu tu abniyah yang nafizah. Bina'ah bina'ah yang berlubang. Berlubang sehingga boleh kita lalui. Misalnya kata nu sejek. Lepas tu tok email dengan kita ni nak boleh sapa kita ni macam-macam. Ada apa? Ada dinding tok tengah tu tapi kok nu boleh gi. Ada kok nu macam-macam penuh. Borang dengan meja, dengan gapo tu lah semua tu. Segi macam-macam. Sapa ke? Allah tak nampak. Dengan suara saja ya. Bina air tengah tu banyak. Tak masalah. Yang pentingnya kena bina air hak pesen. Jenis kalau kita nak gi temung tu boleh. Kalau pakai mati dengan dinding gung kalau pakai tak leh tu. Nampak tu dah. Misalnya sebuah sahar ni. Sekat tengah. Oh, ni kalau masjid, sekat tengah. Sekat. Kita nak tubik kok nombor tak ada dah pai tu. Pintu katuk bi misalnya dah, tak ada jalan nak gi. Tapi nampak dia. Tu imen nampak sebab katuk cuming, tapi nak gi tak leh lah. Maka tak sah tu. Bina air tu kena pesen jenis. Ada pintu natai tak apa? Pintu natai. Pintu natai tak apa lagi. Sebab ada celah untuk nak kita pergi. Aduh. Ni masalah masjid ni. Masalah masjid. Kalau bukan masjid, syarat ni tak boleh. Syarat ni syarat dia. Kalau bukan masjid, kalau bala, syarat kena boleh lalu ke tu imej ke. Tapi lalu tu kena lalu kok depan yang ngai paling ke belakang. Sebab tu kalau bala tangga dok belakang tak sah. Pesa tengok dah kalau bala le ponok le mana-mana kadang-kadang dah bala-bala sah rumah kita ni dah. Dia mau ya sekat. Ya sekat untuk orang Tino. Bala ni tu imej sini. Pok jata dekat sini. Ya sekat untuk orang Tino. Orang Tino dok pergi. Maka sekat teh tu tu ia kena taruh celah ke depan. Cong depan, pintu depan tu untuk we makmum kat belakang tu kalau nak turun dia boleh mari kat depan. Kalau sekat mati lagu tu tak sah. Dalam bala tu. Lagu mana? Leknum pagar. Ada satu puak lagi duduk dekat tu. Kalau nak mari cari tu email kat jalan depan ni tak sapa. Ah tu tak sah. Walaupun di belakang kok pintu ni dia boleh tunggu hunu gi masuk tu tak sah kalau bala. Kenanya? Apa pula benda tu? Biarlah tak ni masalahnya kalau hunu tangga dok kok belakang. Super dala tu, masjid dala tu. Ya boleh turun cari tok imej tapi kena paling belakang. Turun kok tangga. Hak tu tak apa kalau masjid. Tapi bala kalau lagu tu tak leh. Jadi bala ni kalau duk rupa tu bukan masjid tapi rupa tu tapi bala. Tak leh. Tak leh orang hak duk atas tu nak jadi makmum. Sebab apa? Dia nak cari tok imej tak leh kok depan. Ya kena hulung kok belakang. Ha hak tu tak apa lagi kita nak kecek semula betul masalah. Au fi salasimiatin fi salasimiati ziroin. Hak tu masalah bukan masjid. Lepas tu hak bukan masjid kena buat syarat suku pula. Ha hak ni, hak bukan masjid ni lain pada ni. Ni dekat kecah masjid ni. Ha tu. Markah jala tengok dia tepi deh. Ada tak cansong eh kimi. Persegi dekat markah. Duk tepi dah. Dah. Tok imej sini patu duk tepi, tepi. Wasa dua lapis saja. Okay. Dua dak ding. Dua chan dak kat tepi. Ha maka puak kat semaye. Kok tepi-tepi tu sah dak? Sah. Walaupun jangan mari cari tok imej kat tepi tak leh tu. Jangan mari. Ya kena hunung kat belakang tu. Takdir kata ya nak mari cari tok imej ya kena paling belakang hunung kat tangan tu. Tapi ada jalan untuk nak mari temu tok imej.
maka sah kalau dalam masjid lagu tu. Tapi kalau bala, kalau markah besar tu tapi bukan niat masjid, awak bala je, bukan masjid, ha, lagu tu tak sah. Ha, lagu tu tak sah. Dia kena awak jalan kot depan, tangan depan. Ha, tu. Nak pergi temu Tok Imel tu, gi. Takdir kata nak pergi temu Tok Imel, dia boleh gi kot depan dengan tak ada paling daripada kiblat, barulah sah. Ha, kalau ha, bukan masjid. Ha, yang gaulak tu. Habis tu bala-bala kot rumah tu, ya, ya biasa ya ada. Dah bala rumah ni, ya, tak ada sekap pun mula lagi. Tu. Maka bala kot rumah ni, kita kena cara molat tu. Masalah sekap teh tabir ke apa tu. Masalah tabir. Kadang-kadang tabir penuh. Dah. Tabir tu. Tabir tu kita katuk habis. Maka tak leh juga. Ya kena buka sikit. Kok tabir. Misalnya dah. Ha, ni bala. Ni tak apa tempat yang lagi ni. Tempat yang depan. Ni satu ni nak dah. Ni bala. Tok Imel duduk sini. Ni tempat Tok Imel. Maka. Tok Imel ke. Panisah mula-mula. Pagi tak sekat. Untuk witino dah. Ha, ni jatuh jadi makmu. Nak witino tu jadi makmu. Kita pun sekat tabir sini. Maka kena buka sikit. Kita dah sekat dah lah ni dah. Ha, ni, ni sah. Sah. Ha tu. Makmum duduk sini ni. Kalau makmum duduk sini, sini tak ada lubang untuk nak hadap gi, tak leh. Ya kena ada juga sini. Pintu ke ataupun buka sikit ke. Sekiranya kalau makmum nak gi cari Tok Imel kat jalan kat depan tu tak apa. Maka sah masalah bala. Kalau mati lagu tu tak leh ni. Ni katuk be. Kalau pergi cari kot tu tak boleh. Kena pusing main kot belakang baru boleh. Hal tu tak sah masalah bala. Ya kena ada lupa. Tapi masjid tak apa. Masjid. Katuk obi lek ni. Tok Imel duduk lek ni. Lek ni katuk obi. Haa tu. Sekami tu baik masjid mari. Di tepi. Tapi jalan nak masuk tu. Sini tak boleh ni. Ya kena masuk kot ni misalnya. Ha tak apa. Kalau masjid. Tapi ada jalan ya. Tapi ada jalan nak pergi ke email ya. Haa tu. Walaupun dengan cara berpaling daripada kiblat pun. Tak apa, tapi ada jalan ya. Tapi kalau sekat habis tak boleh tak. Ni masjid. Lepas tu, seramik tu, baik hubung mari tu, pakai sekat habis. Eh tak? Sekat habis. Sengok tak ada jalan nak pergi ke link pun tak boleh. Yang nak tubik mari ke link, lepas tu kena pergi ke link. Bokeh tu kadang-kadang tak ada jalan di mula hok ni. Tapi goliknya ada dah hubung tu. Ya ada lubang untuk gi tu. Kalau tak ada gapo, semata-mata bilik sekat, tidak ada jalan untuk pergi ke email, walaupun dengan jalan mana-mana, maka tak boleh juga masjid pun. Tak boleh juga. Perak gi tu harupa dia. Tu. Ha, misalnya sini. Ni Tok Imel duduk lain tu. Tok Imel duduk situ. Tok Imel duduk situ. Lepas tu, kita jadi makmum sini. Kalau masalah bukan bala, kalau masalah bukan bala, tak boleh sekat lagu ni. Sekat dengan tidak boleh kita pergi tu. Tak boleh. Ia kena ada berbuka sikit. Buka kot pintu. Untuk kalau lek depok makmu nak pergi kot depan Tok Imel, boleh. Dengan tak berpaling kiblat. Tapi kalau masjid, masjid, sekat lagu ni, kita jadi makmu sini. Tok Imel Reno. Tak apa. Tak apa. Sebab apa? Sebab boleh pergi kot akal. Kalau nak pergi, misal kalau nak pergi temu Tok Imel star. Tak boleh. Tapi kalau bala, tak boleh baik ni. Walaupun nak boleh temu Tok Imel, kena pergi pun. Tapi kena berpaling daripada kiblat.
Maka kalau masalah bala, dia tak boleh lagu ni. Masjid boleh, bala tak boleh. Katuk tak apa, tapi jangan koti lah. Kalau koti mati tak boleh pula. Mati ni kalau ada pintu, tapi koti mati dah serupa dengan tak ada. Pada adat nak kita boleh. Cuba juga. Masalah nak sah turuk tu lah. Nak sah turuk. Tu. Sebab tu jaga sejid dala. Sejid dala kita nak semaya lek luar. Kita nak semaya lek luar. Nampak tak lepakan ni? Tok email ni, tok email tu. Kita gi rapat dengan dinding. Hok lek luar ni. Tak leh tu. Masjid dala. Ni masjid. Lepas tu di luar ada ke dah? Sikit. Payah pintu, pintu, pintu. Pas sini ada pintu sini ke? Apa tak? Pintu sini. Tapi sah duduk sini. Kalau puak sah duduk dalam, ia akan tepul dengan ini. Gamat lagi. Ni buat sah. Jadi gambar dia ni. Lepas tu pintu dekat belakang tu. Tapi lek luar ada lagi. Lek luar boleh panjang lagi. Maka sah dia ni tak boleh. Dia mahu nak pergi duduk sah kot ni tak boleh. Ni. Belum mari buat sah sini tak sah ni. Kau dulu. Hak tu masalah masjid. Ha, tak apa masalah. Tapi kalau bukan masjid. Kalau bala. Dan mana mari wasah sini tak boleh ni. Masjid tak apa. Masjid ni dia boleh guna ke belakang. Tapi kalau bala bukan masjid. Dan mari duduk sini tak boleh. Sebab apa? Nak wasah sini tak sah. Karena nak pergi kot email tak boleh kot ni. Sekat habis lah. Malaikat pun kena paling belakang mari bawa boleh. Masalah bala, kalau rupa ni ingat nak mari buat hubung sini tak boleh. Ya kena duduk sini. Puak makmum ni. Makmum belakang tak apalah anu makmum hok dalam sejid tu. Sejid juga ni pun cuma serami tu belik luar. Puak tu tak apalah, duduk sini boleh. Tapi makmum di luar ya kena buat duduk gini. Duduk sama dengan sayang dua. Betul dengan pintu ni. Lepas tu ni tak apalah. Sahur ni tak apalah. Tapi sini ni tak boleh. Tak boleh. Dia kena sengih sini. Kena talk with the way. Kerana dia sekat dah sini. Malaikat pintu dah sini tak apalah. Tak apa pula. Pintu dah sini. Dia pakai hubung hok. Pakai hubung hok dalam ni. Seraming sejik kira sejik. Seraming sejik. Kalau duduk dalam kawasan mana di bilik sejik hot tu tak apa. Biasanya bukan kata kena kira dalam bina eh. Kadang-kadang dia kira sejik lebih tu. Oh sebab masjid kelang tak tahu kata pada unit sejik dah. Dia tak ada unit sejik ni masjid kelang tu. Tu. Maka orang yang nak buat sah di luar, ia kena luar pada masjid. Ia nak wisah tu, ia kena sengih. Jangan sengih dengan sah dalam masjid tu. Habis tu kalau jujur tak apa. Misalnya kata luar sejid dah. Ni orang sub sini dah. Lepas tu kita duduk luar ni. Kita nak pergi sengih daripada sah hok belakang ni tak boleh ni. Ia kena rapat. Barulah boleh lagi. Kadang di sini bukan sejid tadi. Dah. Ya kira sejid.
sepuluh masjid kelang tu tak apa lah. Ya, ya di luar penuh ni pun walaupun bukan masjid situ, ya bubur dengan orang dalam tu. Tak apa tu. Tapi saja nak maya sore dia, misalnya di luar. Telah tu tengah tu tak ada apa. Dia memaya dalam masjid kita, nak maya sore di luar kita. Tapi pagar ni, cukup tu imam eh. Tak boleh. Tak boleh. Kalau masjid tak apa, kita ada nak di pintu. Tu imam duduk di nung. Tak apa. Tapi di luar masjid, kita nak buat sengaja. Kita tak boleh. Haa, tu. Kena romang boleh tak? Pusing mana tu? Haa, jaga malam. Semula pula, insyaAllah sekali lagi. Au fi salasi mi'ati zira'in takriban. Masa Allah lain pada masjid kena kira ni. Masjid tak ada kira sampai ke 300 tak apa. Cengil jauh tahu mana pun tak apa. Dalam satu masjid ya. Jauh tahu mana pun. Tapi kalau masa Allah bukan masjid, balasa, ikutlah selah ke gapo mana tempat, dalam padai. Maka tak boleh. Kena kira 300 hasta. Cengil kita dengan imam. Barulah sah tu go. Barulah sah tu go. Ni kira sah tu go. Ni masalah fadilat tu suku. Boleh banyak mana, boleh ke tak boleh. Kena kira suku. Baik tu dah. Tapi kira wisah turuk dulu. Sah turuk ni. Sah tak pergi turuk lagu tu tu. Ha, nak sah turuk tu email tu. Ha, tu. Boleh. Kemudian kata, au fi salasi mi'ati zira'in taqriban. Ha, tu sejak ni tak apalah kalau kita semayah pun. Tu kerana ya masjid, ya kira masjid, ya kira masjid. Malaikat di luar tu tu orang tak kira masjid, misalnya. Seaming masjid, lek tepi. Tapi tu email tu ni bukan masjid ni tu ni. Ya tamah tu baik, tapi sini bukan masjid. Maka kena kira hukum bukan masjid. Tak boleh kita hidup situ. Kalau tu email tu ha ni pun masjid juga. Ha tak apa, duduk situ. Tu nampak dah. Hei, tak beding. Ha tu jaga sikit. Walik ke masjid ni tak ada masalah mana. Hok jadi balasah, jadi tempat hok pun situ. Ha hok tu tu kena amati sikit. Tu. Sabit tu kalau kita perhati ke, ha tempat hok hok orang tino jadi maya, ya kena buka sikit. Tu. Jom ada buka sikit. Walaupun je sekat lebar asah ni kan, je sekat buat pagar dinding. Buat dengan apa? Dengan kayu, dengan kayu apa? Papek ke apa pun sekat deh. Kena lubang sikit. Je buka sekat lah kau, kena lubang untuk makmum tu boleh pergi cari iman. Tu. Boleh tak? Value mana sang? Value kau dah bucil tak boleh. Orang pada adat boleh gi. Mungkin lalu gi pada adat. Tu betul apa pada adat boleh gi. Tu nampak tu dah. Kalau lebih lagi balasah kok, nak gi tu jangan paling daripada kiblat. Boleh gi dengan rupa tak paling dari kiblat. Tu kalau balasah. Kalau nak gi tapi kena paling dari kiblat, maka tak boleh. Masalah balasah tu. Tu dia. Boleh. InsyaAllah lah. Berharap. Tak nampak mana lagi tu. Tapi tak apa lagi muzakarah tengok. Muzakarah. Wak kira imolak. Maka kalau balasah dia mesti kat papai up depan. Keliling. Ada papai buka di belakang juga. Tak boleh balasah. Papai hubuk tina duduk. Dari balasah kan, dia membuat papel, sekat keliling. Lepas tu ada lah lubang kat belakang pintunya. Tapi nak cari tu email kena paling belakang daripada kiblat. Tak boleh. Ia kena ada pintu dulu. So, bawa tabir buka sikit tak apa. Sehingga, kalau makmum ni nak jalan pergi cari imam dengan tak ada paling kiblat tu boleh. Itu masalah balasah. Kalau masalah masjid, tak apa. Sekak gitu, biar ada pintu kok gitu, baik kok lebelakang ya, tak apa dah.
masjid. Benda memang boleh tak memang? Tu. Sepo bala mula apa ni? Tu. Jadi cik maksud ni dua-dua. Nak pergi jumaah pakai buka pintu jelah. Buka pintu, lepas tu mari dalam. Tu. Tu. Mama makcik. Mama makcik berbuka pintu lain ni. Maksud buka pintu lain ni, makcik berbuka pintu lain. Sama-sama jumaah dengan Tok Bakir boleh lah. Kenapa? Kerana dia ada celah lah untuk datang. Kalau nak datang. Bahaya tu dah. Tu dia. Habis cakap tu dulu. Wa fi salat au fi salasi mi'ati zira'in takriban. Ana tidak kira kali lagi 300 ton ni duduk dalam. Wapo lah ni ukuran maksud lah ni. Dalam wapo. Ulama ada ukur dah, ulama semasa je ukur siap dah. Cuma kita tak ingat dah. والله سبحانه وتعالى أعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب نسألك علوما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذابنا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى واستر لنا عوراتي وأمن الرواتي واغفر لوالدينا وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع والحمد لله صلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا حسبنا الله ونعم الوكيل